أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على إمام الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وأسوتنا النبي الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله segala pujian kita merafakkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan kurniaan ya Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita, dan insyaallah kita sambung tajuk semalam, siri kedua, iaitu mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala, di mana ada lagi bahagian yang belum selesai. Pastinya tuan-tuan dirahmati Allah, setiap seorang orang Islam mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Setiap seorang insya-Allah yang beriman kepada Allah dan hari akhirat nak sebenarnya dapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sebut cerita mengenai orang Yahudi dan Nasrani. Mereka sebenarnya mendakwa adalah merekalah yang mempunyai syurga dalam surah Al-Baqarah ayat 111. Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbihi wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Wa qalu lan yadkhulal jannah illa man kana hudan aw nasara. Mereka mendakwa Yahudi dan Nasrani, kata lan yadkhulal jannah, tidak akan masuk syurga kecuali seksek kita, illa man kana hudan aw nasara. Yahudi Nasrani hak tu layak untuk masuk syurga. Tapi Allah Subhanahu wa taala minta bukti dengan mereka. Tilka amaniyuhum, Allah kata tilka amaniyuhum, itulah dakwaan mereka semata-mata, itulah angan mereka, angan-angan mereka semata-mata. Tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah Subhanahu wa taala minta burhan, dalil, apa bukti? Sebab siapa-siapa boleh kata di ahli syurga. Jadi Allah Subhanahu wa taala kata qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kalau kamu benar acutera bawa bukti. Dan Allah Subhanahu wa taala jawab bahawasanya ahli syurga, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbih bala man aslama wajhahu lillahi bala. Hakikatnya yang nak masuk syurga Allah, bala man aslama wajhahu lillah, yang serahkan diri dia kepada Allah Subhanahu wa taala, wa huwa muhsin, yani banyak amalan-amalan salih. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbih. Pastinya insyaallah yang Islam serah diri segala-galanya kepada Allah, wa huwa muhsin, beramal amalan saleh, tuan-tuan kena jaga juga hubungan dengan manusia lain, falahu ajruhu 'inda rabbih, insyaallah akan dapat pahala di sisi Allah, wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun, dan mereka ni tidak perlu takut dan mereka tak perlu sedih, wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun, tak payah bimbang, tak payah sedih.
Tuan-tuan rahmati Allah, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Al-Bukhari, bab kitab hadisul anbiya, ma jaa fi bab ma jaa fi qisas bani Israel. Imam Bukhari rahimahullah antara kelebihan dia, dia akan letak satu hadis bawah satu kitab, kitab dipanggil kitab akhbarul anbiya, berita para nabi. Bab ada kitab, sebab Bukhari ni banyak, dia ada kitabul iman, kitabul ilm, kitabut taharah, banyak kitab. Ni kitab akhbarul anbiya, berita-berita para nabi. Bab ma jaa fi bani Israel, bab ma dhukira an bani Israel, satu bab mengenai kisah bani Israel. Tuan-tuan rahmati Allah, bani Israel ni suatu ketika mereka adalah satu umat yang beriman kepada Allah. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّنْ لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Surah As-Sajdah, nah. Kita baca setiap Jumaat, betul tak? Tuan-tuan macam jauh, boleh mari dekat sikit. Tuan-tuan jauh kau ke saya rabun sikit? Rabun kau, tapi minta tolong mari depan insyaAllah. Mari dekat sebab nampak jauh, padahal Masya Allah ruang ada ni. Kecuali kalau tuan-tuan simpan untuk jin, jin ada juga, tapi dia tak perlukan ruang, insyaAllah. Dekat sikit, insyaAllah. Baru ustaz semangat sikit. Naam tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala kata, "Wa laqad atayna Musa al-kitab fala takun fi miryatin min liqa'ihi." Allah Subhanahu wa taala bagi Nabi Musa alaihi salam al-kitab, yani at-Taurat. "Fala takun fi miryatin min liqa'ihi." Jangan ada keraguan mengenai pertemuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi Musa alaihi salam dalam peristiwa Al-Isra. وَجَعَلْنَاهُ هُدًا لِبَنِي إِسْرَائِيلِ. Nabi Musa AS bawa hidayah. Nabi, Masya Allah. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً. Di kalangan Bani Israel, masa mereka beriman kepada Allah dan yakin dengan ayat-ayat At-Taurat, وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا. Mereka ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala, bawa hidayah. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا lama sabaru. Tengok, jangan sabar dulu. Naam tuan-tuan, ketika mereka ditindas, dihina, menjadi satu kaum yang dahsyat, kaum yang hina, bekerja buruh di zaman Fir'aun, Allah Subhanahu wa taala bila mereka sabar, Allah Subhanahu wa taala bagi mereka memerintah besar. Surah Al-A'raf ayat 137, وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون, golongan yang ditindas satu ketika, yang tak ada nilai, nyawa mereka tak bernilai, sebelih terus, anak lahir sebelih. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها, يعني بومي فلسطين, بومي شام, التي باركنا فيها. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. سكليني سبحان الله. قرآني, الله ربي قرآني, kalau kita pusing kita baca setiap ayat ada link dengan ayat lain. Sebab itulah orang yang ngaji Qurani dia tak akan nyanyuk. Tak akan nyanyuk. Tahu tak nyanyuk? Nyanyuk tak? Nyanyuk? Nyanyuk. Sini bagi ke apa nyanyuk? Lupa? Pelupa? InsyaAllah tak akan lupa. Kerana Al-Quran ni tuan-tuan akan jaga ingatan. Mana boleh orang yang ingat kalam Allah, orang yang hafal kalam Allah, mana boleh nyanyuk? Tak akan insyaAllah. Sampai umur 80-90, MasyaAllah gagah berkasa, InsyaAllah ta'ala. Jadi dalam Sahih Bukhari tuan, Imam Bukhari rahimahullah dia buat kitab ini
hadis ini an Uqbah ibn Amr. Uqbah duduk dengan Hudzaifah ibn Yaman. Hudzaifah ibn Yaman antara sahabat yang banyak meriwayatkan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Uqbah ni tanya Hudzaifah, "Hadithna ma sami'ta min Rasulillah." Ceritalah sikit apa yang awak dengar dengan Rasulullah. Sebab dia rapat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Hadithna." فقال إنما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رجلا ممن كان قبلكم أنت رأبني أكون دengar daripada رسول الله صلى الله عليه وسلم seorang lelaki sebelum kamu, يعني di kalangan Bani Israel. جاءه ملك الموت, mari ملك الموت, ليقبض روحه, نعم بإنه وليه. فقال له ملك الموت انظر هل فعلت من خير. تتوند رحمتي الله بالله ملك الموت datang ada dua keadaan. Sama ada kita orang yang banyak amalan soleh, orang beriman kepada Allah, insyaallah malaikat akan datang dalam keadaan yang baik. Kalau kita seperti mana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Fussilat, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا يعني سبح الله ينساته. ملائكة أكن ترون تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا, ملائكة أكن مننن كان هاتي بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله تأكن سده تتوان. نعم أغن ينبانع عمل صالح دي دنيا بلو دي أكن مليها قصا عملا ديو دي آخرة بلو نأ ماتي بتولا تتوان. إن الذين قالوا ربنا الله تأكن سمح كتوالي الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. ملائكة من بواء بريتا قمبير سورة فصلت آياتي قبله. وأبشروا بالجنة بريتا قمبير ده حدا ده بولي نمبأ ساتو تمبأ دي شرقه. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون ينكاموا دي جنجك تبيك الأغن جهة. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Furqan ayat 22, yauma yarawnal malaikata la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Yauma yarawnal malaika la bushra yawma idhin, apa maksudnya bushra? Sambil menyelam, sambil minum air sedap sikit, bukan air laut air ni. Tuan-tuan, apa tu bushra? Kena tahu. Tu bushra apa tu? Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Tepat sekali, masya-Allah. Ni orang Arab. No. Masya-Allah. Tepat sekali. Naam. Khabar gembira. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Ada berita gembira. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajru. Tamam. سورة الفرقان تدي يوم يرون الملائكة لا بشرى, تعدأ بشرى, تعدأ بريتة قمبيرة. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. يا الله تتوان أغان yang tidak beriman kepada Allah, dunia dia ni lalai alpa. Bila datang saat kematian, malaikat tak ada berita, tak ada berita gembira. وَيَقُولُونَ حِجْرًا مَحْجُورًا. سبحان الله, layanan yang sangat keras. Tengok surah Muhammad ayat 27. Siapa ingat tuan? Siapa ingat surah Muhammad ayat 27? Ustaz, Tuan Imam. وَلَوْ تَرَى إِذَا مِلَّا أُكَنْ. Allahu Akbar. Surah Muhammad ayat 27. Siapa cari? InsyaAllah, tuan. Penting ni, ayat ni sedap. Saya kena cari. Okey, bismillah. Naam.
أيوة. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. يا الله فتوان أغيا تدأ برإيمان كبدا الله ملائكة أكن بكل يضربون وجوههم نأكلور كان يو سوسا سنة يضربون وجوههم وأدبارهم tanpa lepang di muka sepak di belakang. Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi orang ini tuan-tuan rahmati Allah yang sebut dalam hadis Rasulullah SAW, Rasulullah cerita pasal orang Bani Israel. Jadi orang ni bila datang malakul maut faqal hal unzur malakul maut tanya hal amilta min amalin salih atau min khair. Mu cuba cek tengok mu ni pernah tak buat satu amalan yang baik. فقال ذلك الرجل أغائته بلا ملك الموت سره تنقم فقال لا أجد شيئا أكو تنبع من ده. فقال له الملك الموت انظر جيدا ملك الموت كتل لك إسكالي تنقم مالي انظر هل عملت من خير شوف تنقم إنك بلي سبحان الله سيطان بلا أغانا ماتي جانا كتا سبو كبروك كان ديو سبو كبايك كان. Orang nak keluar nyawa, kita kena sebut benda yang baik supaya dia naik semangat. Betul tak tuan? Naam, kena naik semangat. Sebab tu malakul maut dia tanya dia, "Unzur hal amilta min khair?" Faqal, "Ma amiltu min syai illa anni kuntu ubayyi'u an-nas." Apa yang aku buat? Ya aku ingat, "Kuntu ubayyi'u an-nas." Aku jual beli, dia toke besar. Ni penting tuan untuk muamalah. Muamalah kita dengan manusia penting sangat. Sangat penting. Sebab kadang-kadang kita salat, alhamdulillah jaga. Puasa kita jaga. Zakat, sedekah. Tapi hubungan kita dengan orang lain tak jaga mana. Jadi orang tu kata bila malakul maut tekir dia, bukan tekir benda hak bahaya dak, maksudnya dia nak suruh dia ingat benda yang baik. Qal kuntu ubayi'u an-nas, aku jual orang dia toke. Wa kuntu ujazihim, yani aku ni mudah bila jual beli, mudah dia toke besar kaya. Fa kuntu fa unziru al-musir wa atajawazu 'an al-mu'sir. Apa dia buat tuan? Unziru al-musir, unziru al-musir yani orang yang ada duit, aku bagi dia masa. وَأَتَجَاوَزُ عَنِ الْمُعْسِرِ. Orang yang tak ada duit, aku lepaskan dia. Apa maksudnya? Dia ni toke besar. Jual. Contoh jual gandum. Contoh ni. Jual gandum. Sini jual beras. Ha? Beras ni. Orang sini makin beras ni. Ya? Jual beras. Orang dia jual, dipanggil apa? Peniaga burung ni. Ya? Burung. Toke burung. Betul? Betul tak? Burung. Allah. Oh, patutlah orang tak faham. Aduh, bergerak sungguh. Betul tak? Bukan burung tu. Bukan. Bukan hak ni. Dah hak jual. Burung. Allahu Rabbi. Itulah masalah orang Arab. Sebut jadi lain. Itulah kadang-kadang kita silap. Allahu. Pernah sekali duduk dalam satu majlis, duduk mengajar. Ada satu perkataan tu, kalau ketua kampung kita panggil Tok Penghulu ni, Tok Penghulu, ataupun di besok kita panggil Tok Gawa. Tok Gawa. Jadi saya tak ingat, tercicir perkataan Tok, jadi sebut Gawa. Saya sebut Gawa. Jemaah, saya kata, yang saya hormati Gawa. Gawa, saya kata. Muka orang memang majlis rasmi, muka orang tak senyum begini. Hai, kata bergerak dah ni, mesti saya sebut benda tak betul. Rupanya tanya jemaah, "Bapa, minta maaf. Tegur saya ni tak tahu, takut silap." "Oh ustaz, minta maaf, bukan gawa, Tok Gawa." "Ustaz tercicir tok. Sebab ustaz, gawa ni hantu. Kalau sebut gawa saja tak boleh, kena sebut Tok Gawa." Subhanallah, kita tak tahu. Bahaya kadang-kadang kita silap kataan. Apa ni yang dekat pintu tu, penyeluk ke? Penyeluk. Eh? Selak. Penyelak. Saya sebut, tahu hari tu sebut seluk pun. Silap semalam. Sebab tu kadang-kadang tengok muka orang gini. Apa Tok Syih ni cakap ni? Tapi insyaAllah, betul-betul.
jual borong. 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 Malu kat orang rumah. Bini kita marah je lagi. Dia kata, mana habis ni? Jadi toke borong. Borong. Toke borong ni, tuan. Dia bila nak jual beras, orang datang kat dia. Orang beli, nak beli banyak kan? Beli banyak, kadang-kadang orang beli dengan hutang. Okey, saya nak beli, contoh saya nak beli 50 kilo. Aku bayar separuh hari ni, bulan depan aku lepas jual aku bayar separuh. Biasa tak berlaku. Jadi dia ni, kalau datang orang kaya, orang kaya ni kadang-kadang jual beras, kadang-kadang tak laku perniagaan dia. Tokey ni, dia bagi peluang. Tak apa, bulan ni mu tak mampu, bulan ni mu tak mampu, tak apa. Aku bagi awak lagi tempoh untuk bulan depan, tak ada masalah. Itu dia panggil fa'unzirul musir. Aku bagi ruang. Bukan maksudnya bila bulan ni mu tak bayar, bulan depan mu bayar kena ada bunga. Tak, tuan-tuan. Dia bantu kerana Allah. Wa atajawazu 'anil mu'sir. Bila datang orang yang betul-betul susah, orang baru nak start peniagaan, orang tu nak mari nak bayar. Alhamdulillah aku beli beras, alhamdulillah laku. Ni nak bayar harga beras yang aku beli hutang hari tu. Token ni kata apa? Tak apa, ambil free, percuma. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hak tu dia sebut masa nak mati. Naam. Fa adkhalahu Allahu al-jannah. Kerana amalan apa tu, tuan? Kerana amalan? Amalan kecil memudahkan berurusan perniagaan dengan orang. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala masukkan di syurga. Ya salam. Di kalangan Bani Israel. Baik. Tuan-tuan rahmati Allah. Hari ini tajuk kita nak sambung kisah Nabi Dawud dan Nabi Sulaiman AS. Sebab nak tengok, sebab kita kaitkan dengan bab kematian. Sebab tuan-tuan rahmati Allah, bab kematian ni penting sangat. Dia adalah tempat di mana hujung nyawa kita. Kita dah sebut semalam dalam surah Al-Anbiya ayat 35, 36. Allah Subhanahu Wa Taala sebut untuk menenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun." "Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld." Wahai Muhammad sallallahu alaihi ya Rasulullah, Allah Subhanahu Wa Taala tak pernah memberikan hidupan abadi kemana mana manusia. "Afa in mitta fahumul khalidun." Sekiranya engkau wahai Muhammad wafat, meninggal dunia, adakah manusia lain akan hidup kekal? Tak, tuan-tuan. Semua akan. Allah sebut kemudian dalam ayat 36, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap jiwa akan merasai kematian. "Wa nabluwakum bisyarri wal khairi fitnah." "Wa nabluwakum." Hidup ni, tuan-tuan, adalah ujian. "Wa nabluwakum bisyarri wal khair." Ada saat ketika, satu ketika kita ni selesa, ada kesenangan hidup. Ada saat ketika, satu ketika syar, ada mudarat, ada kesusahan, ada kesukaran. Semua ni ujian. "Wa nabluwakum bisyarri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un." Kemudian kamu akan kembali pada Allah. Nabi Dawud AS, tuan-tuan, kita dah sebut minggu semalam, "Walaqad atayna Dawuda minna fadla." Surah Sabah. Saya akan baca semua insya-Allah. Ayat 10. Ayat 10 sampai 13. Sampai 14. "Walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu al-hadid." "An ya'mal sabighatin wa qaddir fi as-sardi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir." "Wa li Sulaiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr wa asalla lahu 'ayna al-qitr wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi'idhni rabbih وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ." "يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِنْ مَحَارِيبٍ
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور راسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Tuan-tuan, faham tak ayat yang saya baca tadi? Tak faham, sepatah dua tak boleh? Itu syok seorang tu, tak apa. Tapi alhamdulillah, saya tengok bila saya celik, pejam, celik mata, pejam, tengok jemaah, ada hok. Ada hok anggot dah. Alhamdulillah. Tak apa, dia tak faham tapi masuk dah. Hok tu penting. Tu kelebihan orang Melayu tu tuan. Kelebihan orang Islam di Malaysia ni. Mereka ni bila dengar Al-Quran dah nyakut dah. Walaupun tak faham tapi dah menyusuk dalam hati. Satu nikmat besar. Alhamdulillah. Kohomuju. Sebab ada orang tuan dengar Al-Quran tak rasa benda. Walaupun dia orang Arab. Ada orang Arab. Arab tapi dengar Al-Quran tak rasa benda. Kelebihan orang Islam di Malaysia ni dengar Al-Quran tapi tak faham tapi masuk juga. Allahu Akbar. Itu panggil iman bil fitrah. Iman orang Malaysia tu tuan ni. Iman mereka ni fitrah, fitrah bersih. Itu kelebihan orang Malaysia. Wallahi bukan nak puji, jangan kata nak puji. Tak ada gapo saya, ada bini dah, jangan risau. Bini ada dah, Allah bagi bitih molek, jangan bimbang. Kita nak raya, insya-Allah tuan-tuan ni ahli orang beriman insya-Allah. Setiap orang Islam di Malaysia ni baca ayat, insya-Allah dia ketuk mata, tunduk lalu, habis cerita. Alhamdulillah. Syukur pada Allah, satu kelebihan. Nabi Daud kita dah cerita. Antara kelebihan Nabi Daud, ya jibalu awwibi ma'ahu, bukit buka bertasbih dengan Nabi Daud, wattayr, dan burung tuan-tuan. Wattayr, burung bertasbih bersama Nabi Daud, binatang puas. Puas. Binatang puas, minta maaf. Pi dia bawah ke atas. Puas. Bab, bukan pitu, bukan bi pitu deh. Bab, okey, buas, okey. Alhamdulillah. Sebab takut orang Arab tu tuan tak ada pi, tak ada. Orang Arab ni tak ada pi. Sebut, tak boleh nak sebut. Pintu payah, bintu. Bintu. Dia tak ada pi. Dia binatang puas pun dengan Nabi Daud alaihissalam, dia bertasbih. Wa alanna lahu al-hadid, kita dah cerita bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan kelebihan untuk Nabi Daud, besi dia boleh lembutkan. Kana yumsiku bi safa'i al-hadid, tuan-tuan, papan keluli Nabi Daud pegang dengan tangan boleh bengkok kan? Macam ni kita dah lihat semalam, tengok ni ha, tengok besi ni tak, bukan besi. Oh sila. Tuan-tuan jelas tak suara? Gemar sikit tak? Berah. Dah agak dah. Sebab saya, dia gemar. Itulah saya nampak muka orang, kadang-kadang saya sebut, muka orang gini lagi. Oh, dia tak sampai lah tu. Dia tak boleh nak slow echo. Ha, terah buih echo dia. Cabut echo. Ha? Cabut terus. Bukan cabut mic, cabut ekor dia. Wa alanna lahu al-hadid. Al-hadid besi dia tuan. An'amal sabighat wa qaddir fi as-sard.
Apa tu tuan? An'amal sabiqat. Apa dia sabiqat? Siapa boleh tahu tuan? Kalau boleh jawab, memang saya tabik 100 kali spring. Sungguh, sebab kata ni saya orang Arab tak tahu. Bila rujuk pada tafsir, Syekh ayah saya dia cerita mengenai kisah Nabi Dawud. Kita dulu masa kecil minat kisah Nabi ni, khususnya Nabi Dawud dan Nabi Sulaiman, sebab dia banyak kelebihan. Jin, angin, naam. Nabi Sulaiman tuan banyak kelebihan ya. As-sabiqat, siapa tahu tuan? As-sabiqat, an'amal sabiqat. Boleh? As-sabiqat yani ad-ru', baju besi. Dia panggil sabiqah. Satu, sabiqah. Oh, okey sikit tau. Berah juga. Berah tau. Mana nak buat? Tapi jelah tau. Oh, live memang jelah. Sebab tak ada ni. Orang lain dia seronok. Orang sini ya, tak jelah. An'amal sabiqah. Tuan-tuan rahmati Allah. As-sabiqah, yani ad-dir'. Baju besi ni, dia panggil sabiqah. Dan antara kerja Nabi Dawud AS, dia na'am an'amal sabiqat. Ni kena buat qasidah ni, sedap ni kalau qasidah. Kita buat qasidah dulu, qasidah. Puji Nabi Muhammad SAW. Wa ajmalu minka lam tara qattu 'aynun وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأن لك قد خلقت كما تشاء صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري أعينا هذا جمال المصطفى أنوره لاحت لنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا والرب أنجز وعده والبشر أضحى معلنا يا رسول الله عليك صلى الله في السماوات العلى يا حبيب الله اللهم صل عليك يا رسول الله يا حبيب الله suara makin bergema tak nak terang buih gema dia buang gema dia. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, an'amal sabiqat wa qaddir fi sard. Allah Subhanahu wa taala ajar Nabi Dawud alaihi salam bagaimana nak buat baju besi. Kerana itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kelebihan Nabi Dawud alaihi salam, kana yuhibbu an ya'kula min 'amal yadihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut antara kelebihan Nabi Dawud, kana yuhibbu an ya'kula
min amali yadih. Dia suka makan daripada titik peluh dia. Walaupun dia seorang, tuan-tuan, Nabi Dawud AS, seorang bukan setakat Nabi, seorang raja yang hebat, yang agung, yang kuat, memerintah dunia. Naam. Tapi kelebihan dia, وَكَانَ يُحِبُّ أَنْ يَأْكُلَ مِنْ عَمَلِ يَدِهِ. Itulah para Nabi. Nabi Muhammad SAW, bila tengok dia, tengok pak saudara dia, Abu Talib, takut membebankan dia. Lalu Rasulullah SAW pergi kerja apa, tuan-tuan? Kerja apa? Tepat sekali, gembala kambing. Nah, pero sini panggil kamu pero, tak pelihara ke? Pelihara kambing pero. So, tuan faham ke tak? bela kambing. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan qal, dia kata, kuntu ar'al ghanam li ahli Makkah ala qararit. Qararit, beberapa sing. Naam, tuan-tuan. Menjaga bela kambing orang Makkah dengan beberapa sing. Sebab apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut cara para nabi sebelum dia. Naam. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Sama. Naam. Oh, okey sikit ni. Boleh. Jelas. Insya-Allah. An i'mal sabighatin wa qaddir fi sard. Apa maksudnya qadir fi sard, tuan? Nabi Dawud alaihi salam dia terlalu kuat, kan? Kita dah royak tadi, dia terlalu kuat. Kalau pegang besi, dia boleh bengkok. Jadi bila nak buat baju besi ni, dia bengkok dulu. Nak bentukkan dia, nak masukkan baku, dia mesti ada baku, kan? Wa qaddir fi sard, yakni Allah Subhanahu wa taala ajar Nabi Dawud alaihi salam bagaimana kalau nak masukkan baku dalam baju besi, bagaimana nak katuk, katuk. Ketuk. Ketuk Allah. Okey. Sedap juga ni. Kalau besuk katuk. Ketuk betul. Nak ketuk baku ni, kalau kata Nabi Dawud AS guna kekuatan dia, apa jadi kat baju besi? Puk. Pecah. Dia kuat. Dah baju besi ni dia buat macam ni. Kalau dia pukul baku tersebut dengan begitu kuat, baju besi ni akan pecah. Ataupun baku ni akan jadi apa? Bengkok. Betul tak? Allah Subhanahu wa taala bagi dia kekuatan, tapi dalam masa yang sama bila dia katuk besi, katuk baku ni masuk molek, baju besi tak pecah dan baku tak bengkok. Nampak tak? Jelas tak, tuan? Itu maksudnya an i'mal sabighatin wa qaddir fi sam wa qaddir. Sekali ketuk masuk molek. Kan kita nak buat kerja orang tokek kayu, tokek besi. Kadang-kadang buat tok, oh, ai, mana ni baku ni bengkok. Habis 10 baku tak masuk. Sebab apa? Tak ada kemahiran. Tapi bila Allah Subhanahu Wa Taala ajar Nabi Dawud, sekali dibuat, comel. Jelas tak, tuan? Ani amal sabighat. Apa maksudnya sabighat? Baju besi. Wa qaddir fi sard. Ketuk molek. Qadir, takdir. Yani dia akan ukur molek, Boleh tak, tuan? Nanti kalau orang baca, kita dalam solat, kita dengar. Ani amal sabighatin wa qaddir fi sard. Oi. Ada seorang berarak ayat dah ni. Oh, kita faham. Nampak tak, tuan? Tuan-tuan faham? Jelas tak suara? Nampak jemaah muka gini? Nyaknya sungguh. Sebab dia nak tupu, ke? No, saya tahu. Jemaah dia nak tupu apa Syekh Royak sebab gemar lagi. Tak apa, insyaAllah kita cuba. Ani amal sabighatin wa qaddir fi sard wa amalu salihah inni bima ta'amaluna basir wa amalu salihah. Antara kelebihan Nabi Dawud AS, tuan-tuan, dengar ni. Disebut dalam tafsir Ibn Kathir, tafsir Qurtubi. Antara kelebihan dia, kana yujazzi'ul ibadah ala ahli baitih. Nabi Dawud AS, dia membahagikan ibadah di kalangan ahli keluarga dia. Fama kanat tamdi laylatun illa wa rajulun qa'im minhum yusalli. Setiap malam, mesti seorang anak-anak Nabi Dawud AS, mesti ada seorang bangun tengah malam, dua tiga orang dirikan solat qiyam.
Inilah tugas Nabi Daud alaihissalam. Kalau takut adik-beradik ni 10 orang ni letih, hak lima ni akan bangun qiyamul lail, maksudnya menggantikan adik-beradik yang lain. Sebab apa tuan-tuan? Keluarga Nabi Daud alaihissalam besar sangat. Tahu tak berapa bini Nabi Daud alaihissalam? 100 tepat sekali. Oh, semalam ada kuliah. Bagus. Naam. Wa Nabi Sulaiman pun ada 100. Naam tuan-tuan. Naam. Nabi Daud alaihissalam kana lahu 100 zawja. 100 bini. Allahu akbar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan, kana yatufu ala nisa'ihi fi lailatin wahidah. Rasulullah SAW pernah satu ketika ada 9 isteri. Satu malam busing habis. Satu malam tak letih. Kita bini seorang, seminggu sekali pun tak gerak. So, minta maaf ha? Saya lah. Takut tuan-tuan lagi kuat insyaAllah. Kita ni anak tak gerak ni. Tapi Rasulullah Nabi tuan-tuan gagah. Lain. Subhanallah. Nabi kuat. Kana yatufu ala nisa'ihi fi lailatin wahidah. Satu malam pusing 9 isteri Rasulullah SAW. Dalam Sahih Bukhari, saya jumpa dah hadis ni yang saya cerita semalam. Naam tuan-tuan, Sahih Bukhari. Naam. Saya jumpa tadi insya-Allah. An Kitabun Nikah. An Abi Hurairah radhiyallahu an, qala Sulaiman alaihi salam ibnu Daud alaihi wasalam, la utufanna laila bi ma'ati imra'ah talidu kullu wahidatin minhum ghulaman yujahidu fi sabilillah. Nabi Sulaiman buat satu nazar. Dia kata al-laila malam ni la atufan, aku akan musing. La atufanna al-laila. Nabi Sulaiman buat satu nazar. Nazar tuan-tuan. Jelas insya-Allah. Kalau tak jelas angkat tangan ni. Saya tak nak syok seorang tuan-tuan. Jelas insya-Allah belakang jelas. Nabi Sulaiman alaihi salam kata la atufanna al-laila ala 100 imra'ah. Malam ni aku busing jumpa, maksudnya bersama 100 isteri dia. Talidu, dengan niat baik. Talidu kullu wahidatin minhunna rajulan yujahidu fi sabilillah. Supaya isteri-isteri aku ini bila aku bersama mereka, setiap wanita ni akan mengandung melahirkan seorang mujahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Walakin lam yaqul insyaallah. Tapi Nabi Sulaiman alaihi salam tidak kata insyaallah. Faqala lahu al-malak, Jibril alaihi salam wahyu kata kat dia qul insyaallah. Jibril kata qul insyaallah, tapi tak ingat, tak sebut. Fatafa ala nisa'ihi, lalu Nabi Sulaiman alaihi salam pusing 100 bini. Tuan pusing 100 bini. Falam tahmil illa wahidah, walaupun dia bersama 100 isteri dia yang mengandung satu isteri saja. Naam. Walam tahmil illa wahida. Nasi an yaqul insya-Allah. Lupa nak raya insya-Allah. Tengok pentingnya. Walam talid minhunna illa imra'atun wahida faja'at bi nisfi insan. Kesian. Hak bini dia seorang itu daripada 100 bini yang beranak ni, beranak pun seorang lelaki yang lumpuh, separuh lumpuh. Nyaknya. Naam. Anak dia seorang je, separuh lumpuh. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Law qala insha'Allah lam yahnuth wa kana arja li hajatihi." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut lepas tu, lepas hadis ini, "Law qala insha'Allah," sekiranya Nabi Sulaiman alaihi salam sebut insha'Allah, "lam yahnuth," yakni insha'Allah dia akan boleh menunaikan nazar dia, "wa kana aqda li hajatihi," dan hajat dia akan tertunai insha'Allah taala. Baik. Baik tuan. Nabi Sulaiman anak yang salih. Wa waritha Sulaiman Daud wa qala ya ayyuhan nas 'allimna mantiq at-tayr wa utina min kulli shay' inna hadha lahu al-fadl al-mubin. Wa waritha Sulaiman Daud, surah An-Naml ayat 14. Nabi Sulaiman mewarisi Nabi Daud dan menjadi nabi yang hebat. Wa qala ya ayyuhan nas, wahai manusia, ulimna mantiq at-tayr, kami mempelajari bahasa burung. Boleh cakap dengan burung tuan-tuan. Ya salam. Burung, nak burung ke apa? Yang saya tahu burung belatuk.
Sebab burung belatuk ada kisah dengan Nabi Daud, Nabi Sulaiman. Yang ni burung Al-Hudhud. Kenapa lagi burung sini? Burung helang. Burung helang. Burung unta. Sini, ada tak burung unta sini? Azu je lah. Naam. Wa'ulimna mantiqat tayir. Boleh cakap dengan bahasa burung. Wa'utina min kulli syai. Allah subhanahu wa ta'ala bagi segala kelebihan, segala kekuasaan untuk Nabi Sulaiman. ذلك هو واوتينا من كل شيء ذلك هو الفضل المبين. طيب دلنا الله سوره النمل بلك سوره سبع. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. انت ركلب بها النبي سليمان انين تتب الريح. ولسليمان الريح غدوها شهر يعني برجلنا نبي سليمان عليه السلام yang memerlukan sebulan, syahr. Perjalanan memerlukan sebulan naik kuda, naik unta. Nabi Sulaiman AS boleh pergi sementar je. 5 minit sampai. Dan Nabi Sulaiman AS, tuan-tuan, dia duduk di Palestin. Kalau pagi sarapan di Palestin, minum, lepas tu nak minum, pergi Damsyik, kejap. Dan tuan-tuan rahmati Allah, dia ada kapik. Wa kana lahu bisatun kabir. Dia ada satu kapik ya. Bisalt. Kapik. Betul tak kapik ni? Kapik. Ha. Dia ada kapik besar. Kana yada'u 'alayha mamlakatah. Dia letak atas kapik ni semua kerajaan dia. Thumma ta'ti ar-rih. Kemudian datang ni dalam tafsir Ibn Kathir. Datang angin. Wa li Sulaimana ar-rih. Yani angin kuat tu tuan. Ni surah sebab dalam surah Al-Anbiya ayat 81. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره. ولسليمان الريح عاصفة. Angin yang kuat. Ataupun sini panggil puting beliung. Betul tak? Puting? Betul tak? Alhamdulillah. Sebut betul. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ. إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا. Bumi Palestin, bumi Syam. Nabi Sulaiman tuan duduk di bumi itu. Bumi Syam tuan rahmati Allah, bumi Palestin, bumi yang berkat. Bumi yang hebat. Bumi yang semua kuasa-kuasa besar dunia berebut nak ambil. Sebab itulah kita tengok keadaan konflik yang berlarutan di bumi Syria, di bumi Palestin, subhanallah. Kerana bumi ini adalah al-ardh allati barakna fiha. Tadi kita sebut ayat 137 surah Al-A'raf, wa awrathna al-qauma alladhina kanu yustad'afun masyariq al-ardh wa magharibaha allati barakna fiha. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها. Banyak ayat dalam Quran tuan sebut mengenai bumi Syam sebab ardul mahsyar wal manshar. Bumi ini adalah bumi di mana manusia akan dihimpunkan di akhir zaman. Bumi Syam. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan antara nama Rasulullah Al-Hashir. Aku sebut Al-Hashir. Al-Hashir. Apa maksudnya Al-Hashir? Ha. Alladhi yahshuru an-nas yawm al-qiyamah. Rasulullah SAW kan Nabi akhir zaman. Betul tak? Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kehadiran baginda Rasulullah adalah menunjukkan hampirnya hari kiamat. Sebab itulah dipanggil Al-Hashir. Kan kita ada surah dalam Quran namun ia surah Al-Hashr. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab min diyarihim li awwali Al-Hashr. Li awwali Al-Hashr yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila hamba Bani An-Nadhir Bani Quraidah Yahudi bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajlahum hamba mereka keluar daripada bumi Makkah semenanjung mereka pergi mati di Syria. Naam. Sebab tu li awwalil hasyr antara tanda awal
dekatnya hari kiamat, kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menghambat orang Yahudi sehingga keluar daripada semenanjung Arab. Dan mereka ramai pergi Syria. Dan untuk pengetahuan semua tuan-tuan, ramai orang Yahudi masih ada di Syria. Dan mereka menantikan turunnya Al-Masih Ad-Dajjal. Nah, ya. Mereka, kita tunggu Nabi Isa AS, Al-Masih Ibn Maryam. Mereka menantikan Al-Masih Ad-Dajjal. Sebab itulah dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sahih dalam riwayat Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yatba'u al-masih ad-dajjal 70 alfan min yahudi Isfahan. Ad-dajjal akan diikuti dia 70,000 Yahudi Isfahan daripada Iran. Tapi dajjal tuan, dia tak boleh nak masuk Makkah dan Madinah. Dia tak akan masuk. Kerana bila setiap kali nak dekat, fa yastaqbiluhu malakun biyadihi sayfu salta. Setiap kali Ad-Dajjal nak masuk bumi Makkah dan Madinah, akan disambut dengan malaikat yang menjaga bumi Makkah dan bumi Taibah di setiap sudut di situ. Nah, bukan tajuk kita, kita sambung Nabi Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman, tuan, kita nak masuk kisah last kali, kematian Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman AS, ayah dia pesan. Dia kata, ya bunai, Nabi Dawud AS sebelum meninggal pesan kepada Nabi Sulaiman supaya membina masjid, Masjidul Aqsa. Yang orang Yahudi sekarang ni kata itulah haikal Nabi Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman AS membina kerana Allah Subhanahu Wa Taala sediakan kepada dia jin dan syaitan. Wa li Sulaiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu 'ayna al-qitr wa min al-jin من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. ومن الجن سمو جن bekerja keras untuk Nabi Sulaiman AS. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه. جن bekerja keras untuk Nabi Sulaiman AS dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Doa Nabi Sulaiman, tuan-tuan, doa Nabi Sulaiman supaya dialah satu-satunya Nabi yang ada kuasa atas jin. Orang manusia lain tak ada kuasa. Sebab tu dia kata, qala rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah, berikan aku satu kuasa memerintah jin di mana orang selepas aku tak boleh. Sebab itulah tuan-tuan rahmati Allah, orang yang mendakwa dia ada kuasa atas jin ataupun dia ni ada saka, dia sebenarnya tidak ada kuasa. Yang menggunakan dia adalah jin sendiri. Sebab itulah kita tengok yang orang yang amalkan sihir, yang menggunakan syaitan untuk buat perbuatan jahat, ni sebenarnya bukan dia yang menguasai jin, jin menggunakan dia. Tengok surah Al-Jin, wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jin fazaduhum rahaqa. Wa annahu kana rijalun minal insi, dulu ada orang manusia minta perlindungan, ya'uduna birijalin minal jin fazaduhum rahaqa. Jin bila awak mari kat dia minta pertolongan, oh mau minta tolong aku, beres apa, dia makan terus. Sebab itulah kita tengok ramai orang yang amal sihat, tuan, kesudahan dia bahaya. Kematian dia saya pernah tengok. Naam. Pernah tengok, tapi masa tu baru sampai Malaysia, tak ada pengalaman. Orang kampung bawa kepada seorang pak cik. Tengok pak cik ni, tuan, nazak, susah nak sebut la ilaha illallah, nyawa tak keluar. Tapi tinggal kulit dan tulang. Bila orang sebut la ilaha illallah, bangun macam kena hasuk, apa, macam kena rasuk. Ada nama tahu, tok mek adalah nama dia, tak ingat. Sebut la ilaha illallah. Ya Allah, bangun macam kena rasuk. Lepas tu saya tanya orang kampung, kenapa dia ni? Apa masalah dia? Sakit ke apa dia ni? Sakit ke? Dok, Syekh, ni bukan sakit ni, ni saka. Sebut saka, mana kita tahu? Orang Arab mana faham saka? Yalah, kita pun malu kat orang, okay?
dulu kita malu. Yelah, saka lah tuan. Rupanya saka ni tuan adalah jin, satu jenis jin. Nah, berhati-hati tuan. Wallahi, sihir satu kekufuran pada Allah. Sihir satu kekufuran. Dan Nabi Sulaiman AS tidak ada kaitan dengan jin. Ada dia menguasai jin dengan izin Allah. Tapi bila orang menggunakan nama Nabi Sulaiman, nawak. Kaki nawak tu. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 102. Wattaba'u ma tatlu asy-syayatin 'ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna asy-syayatin kafaru. Nabi Sulaiman tidak kufur pada Allah. Tak. Walakin, tetapi siapa yang kufur? Asy-syayatin. Yu'allimuna an-nasa as-sihr. Siapa yang ajar sihir? Siapa? Yu'allimuna an-nas. Siapa? Asy-syayatin. Syaitan, tuan-tuan. Syaitanlah yang ajar manusia sihir dan perbuatan jahat. Kerana itulah kita tengok ahli sihir, bila nak belajar ilmu sihir, amalan pertama, ambil Quran, buang tandas. Naam? Koyak Quran, astagfirullah, buang air besar atas Quran. Itulah paling awal sekali. Kencing atas Quran ataupun astagfirullah. Pernah orang Arab biasa sihir kuat di Syria, kuat tu tuan. Syria sihir kuat, Morocco kuat sihir. Bila ahli sihir nak masuk dalam ilmu sihir ni, paling awal kalau wanita ambil Quran letak dalam pampers dia, astagfirullah, astagfirullah, terus hilang agama, hilang iman. Ya Latif, ahli api neraka terus. Sebab tu lah tuan, berhati-hati dengan sihir. Menda hok mengaruk ni berhati-hati. Orang kata, mari kat aku, mu sebelih 7 ekor kelawa, burung kelawa. Mari 3 telur apa katak, tahu ke apa dia? Wallahu a'lam. Mari 3 telur apa, 3 biji telur air jantan. Air jantan mana beranak, mana telur? Ambil 2 butir mata buaya sungai. Pelik dah. Kalau nak berubat, baca Quran sendiri ataupun suruh orang baca depan kita. Itulah sebab Al-Quran tu tuan boleh berubat ataupun benda amalan ni, wallahu alam, mengaruk dan tidak ada kaitan. Baik. Nabi Sulaiman AS tuan terus melaksanakan tugas yang ayah dia beri, menggunakan khidmat jin dan syaitan supaya membina masjid. Nah, kemudian datang malakul maut. Allahu akbar. Kita nak sampai saat ni insyaAllah, nak habis. Datang malakul maut, faqal, ya Sulaiman, ni tafsir Al-Qurtubi dan tafsir Ibn Kathir. Ya Sulaiman, laqad baqiya amamaka suwai'at. Wahai Sulaiman, masa awak tinggal beberapa jam je. Sebab kita dah royak kan? Malakul maut, kalau para nabi, dia akan mari dulu. Faqal ya Sulaiman, baqiyat amamaka suwai'at. Taib. Dia tahu tak boleh nak lewatkan. Tapi diberikan pilihan. Seperti mana Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha dikata dalam hadis yang sahih dalam Sunan Al-Baihaqi wa Tirmizi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min nabiyyin yuqbad hatta yara mawqi'ahu min al-jannah. Setiap nabi tidak akan diambil nyawa dia kecuali melihat tempat dia di syurga. Thumma yukhayyar, kemudian akan diberikan pilihan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila jatuh atas riba Aisyah dan sini, dekat sini dan sini, Sayyidah Aisyah kata, "Tuwaffiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma baina sahari wa nahari." Sini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan meninggal dekat sini, dekat Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Bila tiba saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah banyak sebut balir rafiqul a'la. Balir rafiqul a'la. Lalu Sayyidah Aisyah kata, "Ya Rasulullah, inni ad'u Allah laka an yu'afik." Aku minta dengan Allah supaya engkau diberikan insyaAllah sembuh, mari kat kita. Faqala Rasulullah balir rafiqul a'la fa'alimtu annahu yukhayyar. Aku tahu dah bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang diberikan pilihan sama ada nak hidup lagi ataupun nak meninggal dunia dalam saat tersebut. Jadi Nabi Sulaiman alaihi salam tuan bila tahu saat dia dah sampai, faqala lil jin, jin tuan ya'mal apa ni, wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhab as-sa'ir. Kalau
langgar perintah sikit daripada Nabi Sulaiman, Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi azab. Faqala Sulaiman, Nabi Sulaiman kata, ibnu li qasran min zujaj, minta satu bilik kaca. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala sebut antara kerja syaitan, ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathil wa jifanin kal jawab. Jifan, tahu tak jifan? Wajifan, jifan tu tuan, kolah, kolah, kolah. Kolah, Ustaz? Ni tuk guru saya ni. Bahasa Melayu. Ustaz, kolah. Kolah. Hak tempat orang ambil semayan. Ha. Ni jifanin kal jawab. Antara kerja syaitan, tapi dia besar, bukan kecil. Dia besar. Ya'maluna lahu ma yasha. Apa Nabi Sulaiman suruh, jin akan buat. Maharib, ni mihrab, ni. Buat masjid. Maksudnya mihrab dan masjid. Wa tamathil. Naam, mereka buat patung besar. Wajifanin kal jawab, jifan qulah wa qudur. Tahu tak qudur? Allahu rabbi, qudur tu tuan, qudur hak tempat orang buat bewah tu, gulah, gula, gula, kawah, kawah ni, ha, kawah tu tuan, kawah hak bila kita jadi tok, jadi nikah ke, bila kita nikah dengan bini, male berkahwin hak pertama tu pergi basuh dia, betul tak? Saya kena. Satu hari tu seronok. Kononnya Allah Rabbi, raja sehari orang pakaikan baju, tukar baju, pahala tukar baju. Kerih, macam-macam kerih. Pakai gini, pakai gitu. Suka orang bagi bitih, macam-macam. Malah tu, tok tua mari. Bawa besen. Dengan dalam besen tu ada sabun. Dengan apa, kerish, bukan? Bawa ni, apa, hak kita. Gak boleh, span dengan so lagi hak besi tu. Besi ke apa? Bro besi ha. Ha, mari. Noh, ambil. Nak suruh buat apa ni? Nampak tu, kawah pak butir tu. Ha, nak suruh buat apa? Besar gini tu rasa. Ni demo kena buat comel molek semula. Ha, la ilaha illallah. Tidur 3 pagi tu tuan. Dok ni, bok. Habis tangis. Apa melecur habis. Melecur habis. Allahu Akbar. Ha, kita ingat seronok rupanya malam tu ada kerja lain pula. Bini tidur jeruah lah. Jazakallahu khairan rahmat Allah ya'malun lahu ma yasha'u min maharib wa tamathila wa jifanin kal jawab wa qudurin rasiyat i'malu ala daud shukra wa qalilun min ibadiy ash-shakur. Antara qaum yang banyak bersyukur pada Allah, Nabi Daud dan Nabi Sulaiman alaihi wassalam. Tuan-tuan rahmat Allah, Allah kata, tengok ayat ni last sekali. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَآتِهِ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَلَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ أَلَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. Kisahnya Nabi Sulaiman alaihi salam, tuan-tuan, dia ada mansa'ah. Nabi Sulaiman ada mansa'ah, yakni tongkat. Dia ada tongkat satu kayu. Bila dia datang malakul maut, dia minta supaya ambil nyawa aku dalam keadaan supaya jin ni tak nampak ataupun tak rasa yang aku mati. Dan dia doa dalam hadis Rasulullah, Nabi Sulaiman kata, Allahumma ammi anil jin khabar mauti. Ya Allah, butakanlah mata jin-jin bahawasanya aku mati. Hatta ya'laman nas annahum la ya'lamun al-ghaib. Supaya manusia mengetahui jin tak tahu ilmu al-ghaib. Yani bila Nabi Musa, Nabi Sulaiman, bila malakul maut ambil nyawa, dia mati, meninggal, wafat. Nabi Sulaiman wafat dalam keadaan bersandar kepada tongkat. Dia ada tongkat. Falamma qadayna alayhi al-maut, bila Allah Subhanahu wa Taala tetapkan kematian atas Nabi Sulaiman, ma dallahum ala mautih. Apa yang menunjukkan kewafatan Nabi Sulaiman? Ma dallahum ala mautih illa dabbatul ard. Dabbatul ard, anai Nabi Sulaiman tu tuan meninggal, dan jin bekerja depan dia, nampak daripada cermin kaca tu, nampak dia buat kerja. Tapi Nabi Sulaiman gini, dia orang ingat tidur.
Sebenarnya Nabi Sulaiman dah meninggal. Apa yang menunjukkan dia meninggal? Dabbatul ard. Anai-anai masuk dalam tongkat Nabi Sulaiman. Dia makan slow, slow, slow. Sampai tongkat ini dalam dia kosong. Lalu apa jadi? Repuk dah, Tok Guru. Repuk. Repuk. Kena kena belajar semula ni. 17 tahun duduk sini. Berat dah. Ta'kulu min sa'atah. Dia makan, makan, makan. Falamma khar. Sehingga tongkat Nabi Sulaiman patah. Dia repuk dah. Pecah. Bila pecah, Nabi Sulaiman AS jatuh. Falamma khar. Khar yang jatuh. Bila Nabi Sulaiman AS rebah, bunyi ke? Bunyi hentakkan atas lantai. Falamma kharra tabayyanatil jin. Jin dengar suara. Siapa ni? Tengok. Mereka tak berani. Lah, mereka ada seekor jin beranikan diri pergi kat Nabi Sulaiman AS tengok. Rupanya Nabi Sulaiman AS telah wafat. Falamma kharra tabayyanatil jin. Allau kanu ya'lamuna al-ghaib ma labithu fil 'adhabil muhin. Kalau sebenarnya jin tahu ilmu al-ghaib, mereka tidak akan sesat atau bukan, tidak akan letih bekerja keras bawah Nabi Sulaiman. Yaani tuan, kalau betul jin tahu ilmu al-ghaib, mereka sebelum tongkat Nabi Sulaiman repuk, mereka tahu ke tak? Faham tak tuan? Jin, kalau mereka tahu ilmu al-ghaib, mesti mereka dah sedar bahawasanya dah meninggal. Tapi Nabi Sulaiman AS dikatakan setahun meninggal dalam keadaan tongkat dia ada. Jin tak tahu. Kalau mereka tahu ilmu al-ghaib, mesti dah tahu awal. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi Sulaiman minta dengan Allah supaya kematian dia begini, supaya manusia tahu bahawasanya jin tidak mengetahui ilmu. Siapa yang tahu ilmu al-ghaib? Allah Subhanahu Wa Taala. Naam. Jadi insya-Allah itulah kisah kewafatan Nabi Sulaiman, pengajaran dia bahawasanya ilmu al-ghaib hanya yang mengetahuinya Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tengok bagaimana hikmah doa seorang Nabi, Nabi Sulaiman AS. Dan rasa insya-Allah cukup masa ni. Kemari kita apa ni, selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kita dapat mewangikan majlis kita insya-Allah. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلم عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك يا الله أن تخلقنا بأخلاق نبينا محمد
Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Ya Allah, kurniakanlah kami ilmu dengan apa yang kami belajar hari ini. Allahumma faqihna wa 'allimna ta'wil al-Qur'an. Allahumma 'allimna tafsir al-Qur'an wa faqihna fi dinika ya rabbal 'alamin. Ya Allah, Allahumma aslih ahwalana wa ruddana ila dinika raddan jamila. Ya Allah, bantulah kami supaya kami mempelajari ilmu Qur'an, supaya kami membaca al-Qur'an, supaya kami memahami erti al-Qur'an ya rabbal 'alamin. Ya Allah, sebarkanlah ilmu di kalangan kita dan baiki hubungan di antara kita ya rabbal alamin, dan kurniakanlah kami semua syurga-Mu ya Allah. Allahumma ihfaz wilayat Pahang wa ahliha wa sya'baha wa sultanaha waj'alha baladan aminan mustaqirran. Ya Allah, ya Allah, lindungilah bumi negeri Pahang dan sultannya dan rakyatnya ya rabbal alamin, dan seluruh orang di Pahang, dan seluruh selamatkan Malaysia, jadikanlah negara ini negara yang aman damai ya rabbal alamin. Ya Allah, wa sa'ira bilad muslimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.